여자애들 보안가우치입니다. 아니요.
Tabula. Ei, tunggu dengar. Kita? Tunggu dulu. Kalau masalah ada air dan kaleng itu dulu. Modal itu tambah. Kaleng dia dia koi koi lu. Tapi hisab kau tu je. Hah? Cepat lagi. Tadi ay, boleh cepat lagi. Betul kat sana ni le. Betul kat sana ni. Betul kat sana ni ada tu. Apa ya? Apa ya? Cuba hati nak kau ni tu apa? सेवन एट सेवन थ्री जीरो फाइव नाइन फोर डबल टू
ଲାଗୁଛି କି ଏଇ ସମୟରେ ଫୋନ୍ ଆଉଛି ମ୍ୟାଜେଇ।